Pada tahun 2012, pelajar yang daripada 2,469 orang pelajar di sebuah kolej matrikulasi mengambil peperiksaan muat, seramai 159 ataupun 6.44% mendapat band 1. 1,271 orang atau mewakili 51.48% mendapat band 2. 803 orang mewakili 32.52% mendapat band 3. 195 orang mewakili 7.90% mendapat band 4. 20 orang mewakili 0.81% mendapat band 5 dan 1 orang mewakili 0.04% mendapat band 6. Tidak hadir 20. Dan pada tahun 2013 pula kita melihat pola yang hampir sama. Maknanya tidak ada satu perubahan yang menunjukkan kecemerlangan dalam keputusan peperiksaan muat tersebut. Di mana pada tahun 2013 band 1 pada 2013 daripada 2,468 orang pelajar yang mendapat band 1 ialah 122 orang mewakili 4.94%, band 2 1,255 mewakili 50.85% dan band 3 845 orang mewakili 34.24%, band 4 177 orang mewakili 7.17% dan berikutnya band 6 0% ataupun tidak ada yang mendapat band 6. Jadi daripada realiti ini adalah satu realiti yang menunjukkan kepada kita bahawa rata-rata pelajar khususnya dalam kolej matrikulasi mereka cuma mampu mendapat band 2 seramai 50 atau 51% daripada pelajar yang berkenaan dan selebihnya yang paling ramai ialah band 3 di antara 800 ke 845 orang atau 34%. Manakala band 4, band 5 malah band 6 terlalu sedikit. Ini menunjukkan kepada kita bahawa kekuatan pencapaian bahasa Inggeris untuk kita jadikan ianya sebagai syarat bagi pelajar-pelajar ini memasuki universiti adalah suatu perkara yang amat membimbangkan dan juga perlu kepada penilaian semula. Jangan sampai apabila kita menetapkan kelulusan band 3 dan band 4 untuk memasuki kursus-kursus profesional seperti kedoktoran dan juga undang-undang, langsung nanti tidak ada pelajar yang boleh kita masukkan ke bidang yang berkenaan. Kebimbangan saya yang kedua ialah apa akan jadi pada pelajar-pelajar yang berada di kawasan-kawasan luar bandar ataupun apa akan jadi kepada pelajar-pelajar yang tidak dapat menguasai bahasa Inggeris walhal mereka adalah pelajar-pelajar yang cerdik dan cemerlang. Jadi keadaan ini memang kita lihat satu tapisan yang baik, satu suasana untuk mewujudkan pelajar yang berdaya maju. Tetapi masalahnya ialah pada masa kini kita belum bersedia. Banyak pelajar-pelajar kita yang belum mampu menguasai bidang bahasa Inggeris yang berkenaan. Apa juga apatah lagi kalau pelajar-pelajar daripada sekolah-sekolah menengah agama dan sebagainya. Jadi persoalan saya, adakah kementerian atau kerajaan benar-benar bersedia untuk mengenakan syarat muat ini kepada pelajar-pelajar kita? Yang kedua, adakah pihak kerajaan juga telah pun benar-benar menyediakan suatu peluang dan ruang malah melatih tenaga-tenaga guru, pengajar yang mahir dalam bahasa Inggeris? Hari itu apabila kita melaksanakan sistem peperiksaan dan pembelajaran dalam bahasa Inggeris, ramai pelajar-pelajar yang kurang mampu sehingga kita terpaksa memberhentikan program yang berkenaan. Di antara alasannya ialah guru-guru sendiri pun tak pandai bahasa Inggeris
Yang mengajar matematik pun tak tahu bahasa Inggeris, yang mengajar sains pun tak tahu bahasa Inggeris, sebutan pun tak betul. Maka pada ketika itu kita letakkan kesalahan kerana pihak kementerian tidak melatih dan juga memahirkan tenaga-tenaga pengajar terlebih dahulu. Jadi akhirnya program tersebut dihentikan. Sekarang ini kita nak perkenalkan pula peperiksaan muat dengan band yang begitu tinggi, sedangkan kita juga pasti bahawa sehingga kini tenaga pengajar, guru-guru sekolah kita juga belum mahir, dan juga kita tidak ada modul-modul tertentu di dalam pengajian, di dalam peperiksaan muat tersebut. Jadi saya amat bimbang dengan pengenaan syarat-syarat baru ini kerana ia akan menjejaskan pencapaian dan juga peluang khususnya pelajar-pelajar daripada luar bandar maupun di bandar yang tidak dapat menguasai bahasa Inggeris sepenuhnya, dan ia akan memberikan satu lagi kesan kepada pola kemasukan universiti mengikut kaum yang tidak begitu stabil, dan mungkin sesuatu kaum akan dapat tempat yang lebih banyak, tetapi suatu kaum lagi yang ketinggalan di dalam bidang bahasa Inggeris tidak akan dapat tempat yang cukup. Ditambah pula dengan program meritokrasi yang kita kenakan, kemudian peperiksaan muat yang kita kenakan, dan adakah ianya akan memberikan satu kesan yang baik kepada pembentukan pola kemasukan yang seimbang ke universiti-universiti tempatan. Jadi kita amat mengharapkan pihak kementerian boleh memberikan penjelasan kepada kita sejauh mana kesiapsiagaan pihak kerajaan menghadapi situasi ini. Jangankan nanti bila rumah sudah siap, pahat masih lagi berbunyi.